Ridho sehat walafiat. Tadi juga disampaikan terima kasih kepada keluarga beliau juga, kepada pengacara dan kepada semua pihak yang telah mendoakan. Ada pertanyaan gitu sih. Biar Dok, tadi pesan singkatnya kepada kita semua untuk terus menggaungkan revolusi akhlak secara berakhlak untuk menyelamatkan bangsa dan negara ini. Insya Allah beliau tetap istiqomah dalam jalur dakwah amal ma'ruf nahi munkar. Tadi ini ke Bogor apa kemana? Rencananya hari ini kemana? Belum, kita belum tahu. Nanti akan diatur oleh keluarga dan pengacara. Yang jelas hari ini insya Allah beliau istirahat bersama keluarganya. Ya, gitu.